berkumpul kerana kita ada pilihan raya peringkat negeri yang akan berlangsung mulai esok. Dan kita semua tahu bahawa pilihan raya negeri ini adalah hasil daripada masalah pergolakan di antara ahli-ahli dalam kerajaan pimpinan yang sedia ada. Kita ada pilihan raya dalam tahun 2018. Di dalam pilihan raya itu, keputusan dibuat oleh rakyat cukup jelas, di mana rakyat memilih untuk perubahan. Perubahan kerana kita semua sebagai rakyat Malaysia ingin melihat negara kita maju ke depan. Maju ke depan dengan pimpinan yang tidak terlibat dalam rasuah. Pimpinan yang boleh melihat bagaimana kita bersama-sama dapat membentuk satu negara yang dapat dilihat oleh seluruh dunia sebagai negara yang berjaya, negara yang bersih dan negara yang beramanah. Jadi itulah apa yang berlaku 2018. Rakyat memberi kemenangan kepada Pakatan Harapan. Dan sebenarnya kita ada 5 tahun untuk kita melaksanakan perubahan-perubahan tersebut. Ini adalah titik bersejarah. Kali pertama, kita lihat bagaimana satu perubahan besar. Bukan saja di peringkat negeri-negeri, tapi juga di peringkat persekutuan. Apakah yang kita dapat lihat daripada itu? Kita dapat lihat bahawa kalau kita sebagai rakyat semua membuat tindakan ataupun mengambil tindakan. Sekali dalam 5 tahun, kita ini kembali. Dan kita ini tunaikan tanggungjawab sebagai rakyat Malaysia. Maka kita semua dapat melihat perubahan berlaku. Ini sangat penting. Kalau kita nak pastikan kemenangan dalam pilihan raya, maka sudah tentu undi setiap orang itu sangat penting. Jadi apabila kita lihat 2018, seluruh rakyat Malaysia membuat satu keputusan. Majoriti kita membuat keputusan untuk menolak UMNO Barisan Nasional. Dan saya lihat bahawa itu keputusan yang baik. Di mana selepas kita menolak kerajaan UMNO Barisan Nasional, kita dapat melihat tindakan segera diambil. Tindakan segera diambil supaya kita pastikan bahawa kes-kes yang besar yang melibatkan rasuah yang cukup besar, yang melibatkan wang rakyat, kes-kes itu diambil tindakan. Kita lihat tindakan diambil dan ini adalah hasil daripada perubahan kerajaan. Sebelum daripada itu memang dibawa perkara berkenaan dengan 1MDB, SRC dan sebagainya. Tetapi apabila kita bawa soalan-soalan tersebut di peringkat parlimen dan sebagainya, tidak ada tindakan diambil. No action for years even though we have raised it. Bagaimana kita dapat melihat perubahan itu? Perubahan itu berlaku kerana kita sebagai rakyat, kita tahu nilai undi kita. Kita semua balik tanggungjawab kita selaku rakyat Malaysia dan kita buat keputusan untuk memilih satu kerajaan yang akan bertindak, mengambil tindakan. 3 tahun lebih selepas daripada itu, sekarang kita lihat kes-kes yang berkaitan itu sedang berjalan. Dan kes-kes ini menunjukkan bukti dikemukakan. Semasa perbicaraan cukup banyak bukti dikemukakan yang menunjukkan bahawa apa yang kita Pakatan Harapan sebut sebelum 2018 itu cukup benar. Memang kita lihat bukan saja rasuah, tapi rasuah cukup besar. Kenapa saya sebut berkenaan dengan rasuah ini? Kerana ia yang melibatkan wang rakyat, nombor 1. Kedua, kerana ia yang melibat sistem demokrasi kita. Kita nak pastikan bahawa apabila ada tindakan oleh pemimpin-pemimpin tertentu yang menyalah undang-undang, maka tindakan diambil. Dan apabila kita lihat kepada apa yang berlaku hari ini, kita semua tahu bahawa tindakan itu telah melalui proses mahkamah. Hakim yang buat keputusan berkenaan dengan kebersalahan ataupun tidak pemimpin-pemimpin tersebut. Tetapi apa berlaku? Walaupun kita dalam Pakatan Harapan, kita telah pun menjadi kerajaan selepas 22 bulan. Kita lihat kerajaan itu runtuh. Kerajaan itu runtuh kerana kita ada segelintir pemimpin-pemimpin yang walaupun mereka diundi oleh rakyat dalam pilihan raya 2018 di atas tiket harapan, mereka membuat keputusan untuk keluar daripada Pakatan Harapan dan kerjasama dengan UMNO dan kleptokrat-kleptokrat, pemimpin-pemimpin tertentu untuk mewujudkan lagi kerajaan. Ini satu perkara yang kita dapat lihat. Rakyat membuat keputusan pilih seseorang itu di atas tiket harapan, tapi mereka tarik sokongan untuk harapan. Mereka kerjasama dengan pemimpin-pemimpin tertentu untuk mendirikan kerajaan. Apa berlaku? Kita tengok apa yang berlaku adalah kerajaan yang tidak stabil. Dalam 24 bulan yang lalu, kita ada dua Perdana Menteri yang baru. Tan Sri Muhyiddin Yassin, beliau berkata bahawa pilihan raya ini kita kena pastikan pihak-pihak tertentu daripada UMNO tidak kembali berkuasa. Siapa yang mewujudkan kerajaan dengan mereka? Sehingga sekarang kita tengok keadaan negara kita yang tidak stabil. Di sini cakap bahawa oh kita pastikan bahawa kita tidak atau mereka tidak kembali berkuasa. Masuk parlimen hari Isnin, mereka duduk bersama. Kita kerajaan Malaysia, kita kerajaan yang kuat, yang stabil. Apa ini? Kita sebagai rakyat kita dapat lihat, kita dapat nilai. Kita semua tahu apa yang disebut itu tidak boleh kita terima. You can't say that in parliament it's a stable government. Outside, kita minta supaya tolak UMNO, tolak Perikatan, tolak Bersatu. Ini apa? Kita mau kerajaan yang akan menjadi pemerintah untuk 5 tahun. Kita mau satu keadaan demokrasi di mana apabila kita keluar untuk ceramah, minta rakyat undi untuk kita, kita boleh juga pastikan, bagi tahu kepada rakyat, don't worry when you vote, your vote is safe. Kalau undi untuk seorang calon atas tiket tertentu, maka dia tidak boleh lompat. Kenapa? Kerana kalau kita tidak ada apa halangan daripada seseorang itu lompat parti, kita tidak ada kerajaan yang stabil. Kita akan ada pengundian, proses pengundian. Selepas undi, orang itu lompat, kerajaan runtuh. Bagaimana satu kerajaan hendak teruskan dengan agenda reform atau reformis sekiranya mereka tidak ada 5 tahun untuk memerintah? Itu berlaku kepada Pakatan Harapan. Ini sebab kita ni kena lihat. Nombor 1, kita semua faham bahawa di dalam negara ini kita sistem demokrasi. Kita ini memilih kerajaan kita. Kita memilih pemimpin-pemimpin kita. Setiap 5 tahun sekali kita ini keluar untuk kita ini menunaikan tanggungjawab itu. Kemudian kita tahu undi kita itu penting. Kerana kalau ada majoriti, maka orang yang kita pilih itu menjadi pemimpin kita. Tetapi apa yang perlu sekarang adalah untuk kita pastikan bahawa apabila rakyat buat keputusan, maka keputusan itu dipegang untuk 5 tahun. The only way you can see reform is to make sure that the government that you elect remains for 5 years. So that in that 5 years they can do what it is they need to do. Kalau kita ada 5 tahun untuk menjadi kerajaan, selepas 20 bulan kerajaan itu jatuh, maka memang sudah tentu kita tidak boleh laksanakan dengan penuh apa yang kita perlu laksanakan kerana kita tidak ada masa. Jadi di situ kita buat satu keputusan dalam Pakatan Harapan. Kita buat keputusan untuk tanda tangani MOU. Ramai yang tanya saya berkenaan dengan MOU. Mereka kata kenapa tanda tangan MOU kerjasama dengan kerajaan? Ini adalah MOU untuk perkara-perkara tertentu. Pertama, kita hendak dan kita menuntut kerajaan yang sedia ada ini kita meluluskan undang-undang untuk pastikan bahawa pemimpin-pemimpin yang dipilih rakyat itu tidak boleh lompat dan mengkhianati undi yang diberikan oleh rakyat. Itu sangat penting. Dan kita telah pun menuntut bahawa undang-undang itu dikemukakan di parlimen dalam sesi ini. You have to do it by March. Dan saya lihat bahawa apa yang diumumkan oleh Menteri Undang-Undang adalah ianya akan dibentangkan. Kemudian kita lihat bahawa kita juga ada keperluan untuk pindah perlembagaan untuk kita mewujudkan undang-undang lompat parti, anti lompat parti. Ini bukan undang-undang biasa. Kita kena pindah perlembagaan persekutuan. Buat tujuan itu kita kena ada 2/3 majoriti di parlimen. Kita dalam Pakatan Harapan kita akan menyokong undang-undang yang baru itu. Karena kalau kita nak maju ke depan, kalau kita nak ada pilihan raya yang bermakna, kalau kita nak minta orang keluar untuk undi, kita kena pastikan bahawa kita bershow mereka, mengesyorkan kepada mereka bahawa undi itu akan tetap, pilihan itu akan tetap untuk 5 tahun. Kedua, kita tengok bagaimana dalam 24 bulan yang lalu kita ada masalah yang sangat rumit oleh kerana COVID. Ini satu perkara yang cukup penting kita semua tahu. COVID bukan saja membawa masalah kesihatan, COVID juga membawa masalah ekonomi yang cukup besar. Jadi dalam keadaan tersebut, kita dalam proses rundingan. Kita telah pun minta supaya wang sebanyak 45 bilion dikeluarkan, disalurkan buat tujuan kita ini, menangani masalah ekonomi yang disebabkan oleh COVID. Jadi ada sebab-sebab tertentu. Kita juga hendak dan kita juga minta supaya undang-undang yang membenarkan pemuda-pemuda undi 18 dilaksanakan, itu telah pun diluluskan. Kemudian juga berkenaan dengan kedudukan negeri Sabah dan Sarawak, itu juga dalam MOU. Jadi ini adalah perkara-perkara yang kita hendak laksanakan, kerana ini adalah sebahagian daripada reform yang kita mahu lihat. Dan yang cukup penting itu, seperti mana saya sebut tadi, saya ulang, kita kena pastikan bahawa apabila kita menjadi kerajaan atau siapa-siapa menjadi kerajaan, kerajaan itu dibenarkan masa 5 tahun untuk membuat keputusan-keputusan dan reform yang dijanjikan. Saya berdiri di sini dan meminta semua di sini. Ramai yang kata, Pakatan Harapan dalam 22 bulan, adakah mereka melaksanakan segala tunai dan janji-janji? Soal dia berkenaan dengan masa. Dalam masa kita, kita ada buat, laksanakan yang sebaik, yang sejauh mana yang kita boleh. Dari sudut undang-undang, akta berita tidak benar, anti berita tidak benar, kita mansuhkan. Itu janji yang kita laksanakan dalam kita buat dalam pilihan raya lalu, kita laksanakan. Kemudian kita yang mulakan berkenaan dengan undi 18. Kita ada laksanakan apa yang kita boleh buat, sejauh mana yang kita boleh laksanakan. Dalam masa 3 bulan 4 bulan yang pertama, saya selaku Menteri Komunikasi masa itu, kita telah berjaya turunkan harga internet. Ini satu perkara yang tidak dapat dilaksanakan berapa tahun oleh Barisan Nasional. Kita lihat harga-harga dikurangkan sebanyak 50%. Kita lihat bagaimana kita ada sekarang sistem atau kelajuan internet yang cukup tinggi, 2 kali ganda lebih kerap kali. Jadi kita kena lihat apakah yang sebenarnya kita hendak. Kepada saya undang, kalau kita lihat kepada pilihan raya ini, ini adalah satu peluang untuk kita. Peluang untuk kita menunjukkan bahawa kita semua prihatin. Kita tahu apa yang berlaku. Kalau kita tanya 22 bulan Pakatan Harapan ada buat apa yang kita boleh senaraikan, kita ada tindakan yang diambil oleh Lim Guan Eng. Masa itu kita semua tahu projek berbilion-bilion, di mana kos dalam projek itu terlalu tinggi. Kita berjaya kurangkan. ICRL misalnya, harga itu dibawa kurang. Ini adalah langkah-langkah yang kita ambil. Kalau orang kata tidak ada apa-apa yang dibuat, itu tidak benar. Tapi kalau kita lihat kepada kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin, semasa menjadi kerajaan, apakah yang berlaku? What did you do? Sekarang kita ada kerajaan Ismail Sabri, apa yang berlaku? Yang kita lihat hari-hari ada pergolakan. Kerajaan-kerajaan negeri runtuh, pilihan raya akan diadakan. Jadi kita hendak mengelakkan perkara ini daripada terus berlaku. Johor menjadi tempat di mana saya rasa semua orang uji sebenarnya apakah tahap sokongan sekarang kepada semua parti. Saya minta kepada semua di sini, kita ini perlu melihat kepada masa depan. Dan masa depan itu sangat penting, khususnya dalam masalah ekonomi yang kita sedia hadapi oleh kerana gejala COVID. Kita perlu sekarang membuat keputusan. Saya minta di sini semua menjadi kawan-kawan dan juga ejen-ejen perubahan kita. Kita akan beritahu, kita perlu beritahu kepada semua rakyat kalau keluar untuk undi pada 12 hari bulan Mac. Kita sekarang tersekat oleh SOP-SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan kerana masalah COVID. Jadi kita tidak boleh mengadakan ceramah yang lebih besar daripada apa yang kita lihat. Tetapi kita ada ruang untuk kita masih meyakinkan semua rakyat untuk keluar, untuk kita ini mengambil keputusan yang sangat besar. Kita telah pun berjaya membuat perubahan dalam tahun 2018. Ini kerana kita semua telah pun keluar untuk undi. Saya percaya bahawa kalau kita sekarang dalam tahun 2022, kita teruskan, kita ini semua keluar untuk undi, kita boleh melaksanakan perubahan sekali lagi. Itu sebab kita cakap, apa yang kita lihat di sini. Kali ini kita minta supaya Johor bangkit. Kita mau Johor bangkit kerana di sini menjadi permulaan dia. Kita semua tahu bahawa apa yang kita hendak menekankan adalah perubahan. Parti yang membawa perubahan itu, yang boleh membawa perubahan itu adalah Pakatan Harapan. Kita telah menunjukkan dalam 22 bulan kita menjadi kerajaan. Biarlah rakyat memberikan kita peluang sekali lagi. Saya minta semua di sini. Kita ada Liew Chin Tong. Saya rasa semua kenal Liew Chin Tong. Liew Chin Tong adalah seorang yang telah lama dalam politik. Lama di Johor Bahru. Saya kenal dia cukup lama. Seorang yang bertanggungjawab, seorang yang memang boleh memberi pimpinan yang kita perlukan. Jadi saya sokong percalonan Liew Chin Tong dan saya harap semua di kawasan Perling memberi sokongan kepada Liew Chin Tong dan juga tim beliau di bawah susunan DAP, Pakatan Harapan, kawan-kawan kita daripada Amanah supaya kita dapat menangkan Pakatan Harapan dan juga kawan-kawan kita. Pastikan bahawa kita ini tolak Perikatan Nasional, tidak membenarkan UMNO Barisan Nasional kembali. Kita jayakan Pakatan Harapan. Bangkit Johor, pastikan kita menang. Terima kasih kerana semua datang malam ini dan saya harap kita dapat melihat kemenangan untuk Liew Chin Tong. Terima kasih. Sesi ini menandai wadakum. Terima kasih Saudara Gobin. Seterusnya majlis menjemput Dimpalan Pengerusi